Allah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada Dr. Zanaria, Dr. Mizan, Dr. Husna dan semua sahabat-sahabat yang lain. Terlebih dahulu saya nak ucapkan ribuan terima kasih sebab saya diberi peluang untuk menyampaikan CME atau dan berkongsi ilmu berkenaan dengan HDFN. Itu tajuk saya pada pagi ini. Ini adalah kali pertama saya buat CME melalui Skype ni dan saya harap kalau ada sebarang kekurangan kita dapat improve untuk sesi yang akan datang. So tajuk saya pada hari ini ialah Hemolytic Disease of Fetus and Newborn. Okey, sebelum tu mari kita define dulu apakah NNJ. Sebab macam mana kita nak tahu baby ni ada HDFN? Biasanya kita akan detect bila baby ni develop jaundice, NNJ. Tapi NNJ ni is very common. For the first 2 weeks of baby's life, memang banyak baby yang dapat NNJ. 80% of the preterm baby dan 60% of the term baby memang ada NNJ. Cuma yang perlukan rawatan cuma 10% sahaja. Next. Okay, why baby have NNJ? Kalau kita tengok, mungkin boleh tukar slide. Lagi? Okay, tak apa. Kenapa baby boleh dapat NNJ? Kalau kita tengok gambar tu pun baby tu termenung. Jadi tengok kenapa dia dapat NNJ. Okay, kita next. Boleh tukar slide? Okay. Dekat gambar ni kita boleh tengok bila baby tu lahir, dia punya rate of RBC disruption tu tinggi compared to normal adult. Sebab baby punya RBC, dia punya lifespan dia shorter compared to RBC adult. Bila RBC kita pecah, dia akan menyebabkan peningkatan paras bilirubin. Bilirubin ni masa dia terhasil tu dia dalam bentuk unconjugated form. Nanti bilirubin ni akan dibawa oleh albumin untuk pergi ke liver. Liver pula akan proses unconjugated bilirubin menjadi conjugated bilirubin. Tapi disebabkan oleh preterm ataupun baby tu too young, liver dia immature lagi, dia punya rate of processing bilirubin tadi slow compared to rate of hemolysis. Jadi bilirubin akan accumulate kat dalam badan. Dan jangan tukar dulu. Okey, tak apalah kalau dah tukar pun. Dia akan accumulate dalam badan, dia akan deposit dekat tisu-tisu termasuklah skin dan juga kita punya sklera. Okey, sebenarnya bilirubin ni datangnya daripada mana? Dia datang daripada RBC kita RBC yang secara normalnya bila RBC kita dah too old, nearly 4 month old macam tu, dia akan berlaku perubahan pada RBC kita. Dia punya membrane akan change. Nanti perubahan tu akan dikenal pasti oleh macrophages yang duduk dekat dalam spleen dan juga liver. Macrophages tadi akan makan kita punya RBC tadi dan dia akan dipecahkan. Bila dia dipecahkan, kita tahu dalam RBC kita ada up to 6.4 million of hemoglobin yang akan pecah jadi heme dan juga globin. Globin tu tadi isu dia adalah amino acid saja, tapi heme dia consist of serum, iron dan photoporphyrin. Photoporphyrin ni nanti dia akan jadi unconjugated bilirubin. Unconjugated bilirubin tadi akan diangkut oleh albumin pergi ke hepatocyte dan dia akan diproses menjadi conjugated bilirubin. Okay, next. Okay, bila NNJ ni kita akan selalu tanya, ini adakah physiological ataupun pathological NNJ? Kalau kita tengok dekat table ni, kalau kita nak cakap baby tu ada physiological jaundice, so kita tak risau. Usually dia punya NNJ develop after second day of life compared to pathological. Even 1 hour of life pun dia dah dapat NNJ. Lepas tu duration of NNJ tu usually resolve after about 1 week untuk full term dan up to 15 days untuk preterm. Dengar tak? Okay, dan selalunya untuk physiological jaundice baby ni usually dia looks normal compared to pathological. Baby tu looks sick ataupun abnormal lah.
Okey, jadi bila baby ni dapat NNJ, kita dah klik dah dalam mind kita. Baby ni kemungkinan ada hemolysis. Jadi kita nak tahu baby ni dapat hemolysis due to immune type ataupun non-immune type. Jadi kita akan sebab hemolysis dekat non-immune type pun banyak juga dekat baby. Contohnya kalau baby tu ada major alpha thalassemia, dia pun akan dapat hydrocephalus juga, dia akan dapat hemolysis juga. Jadi yang itu bukannya immune type. Sama juga kalau congenital spherocytosis ke ataupun boleh dapat G6PD ke, itu bukan immune type So jadi untuk differentiate sama ada baby tu immune hemolysis ataupun tidak, kita pun akan buat DCT. Tapi adakah semua NNJ baby perlukan DCT? Kita kena fikirlah 8 out of 10 preterm baby memang NNJ, 6 out of 10 full term baby pun NNJ juga. So kita kena decide sama ada kita nak buat for all NNJ baby ataupun kita reserve untuk certain condition. Okey, pertama untuk moderate to severe NNJ. Ini kita proceed. Yang kedua high risk baby. Contohnya mak dia ni RHD negatif. Ataupun kita suspect pathological jaundice lah seperti table yang saya tunjukkan tadi. Dan kita kena bear in mind up to 40% of the infant yang DCT positif ni actually dia tak require any treatment Next. Next. Okay. Bila kita dah bila kita buat DCT, kita pun mulalah fikir sama ada kita nak buat cukup untuk polispesifik aja ataupun kita nak buat juga monospesifik. Sebenarnya untuk HDFN, kita tahu IgG yang pass through the placenta daripada mak pergi ke baby. Jadi kalau kita buat DCT tu dah positif, dah tentulah itu IgG. Tapi kalau katakan pediatrician memang ada buat special request, dia kata nak juga proceed dengan monospecific DCT, then baru kita proceed. Kalau tak, cukup dengan polyspecific DCT sebab kita dah tahu dah memang IgG punya. IgM takkan boleh lalu kita punya placenta. Okay, next. Jadi mari kita buat revision sikit. Apakah beza IgM dan IgG? Kalau kita tengok IgG ni dia punya size very small. Dia punya Join. Sebenarnya saya nak tanya, dengar suara saya tak ya? Ada juga kata tak dengar pula. Dengar doktor, dengar. Dengar Okey, dengar. Okey, jadi sebab IgG ni dia punya size is very small, dia boleh pass through the placenta and causing hemolysis pada baby. Compared dengan IgM yang size-nya sangat besar lah. So unlikely IgM boleh pass through the placenta. Okey, jadi baby tadi tu, kita cerita balik baby tadi tu, kenapa dia dapat NNJ ni Sebab dalam perut kan, baby ni dia punya production of RBC dia very high. Kalau kita compare antara baby dengan mak, amount of hematocrit pada baby almost 55%. Compare dengan mak dalam 35%. Jadi kan amount of RBC yang ada dalam baby, ada dalam fetus, dalam newborn tu is very high. Sebenarnya tujuan dia tu dia nak compete untuk oksigen dengan mak dia. Kalau kita tengok baby ni dia dalam perut mak ni ada beberapa trik lah untuk dia dapatkan more oksigen. Antaranya ialah dia increasekan amount of RBC dia. Bila increase RBC, increase lah hemoglobin. Hemoglobin itulah yang carry the oxygen. Yang keduanya dia punya HbF. HbF ni kita tahu kan dia fetus. Dia ada alpha and gamma. Gamma ni yang dia akan grab the oxygen tapi dia tak sensitif to 2,3-DPG atau tak apalah yang menyebabkan dia tak boleh release the oxygen. Jadi dalam perut lagi dia memang dah compete dengan HB ibu untuk carry the oxygen. Tapi bila dia dah lahir dia tak perlukan sebanyak itu. Jadi dia akan increase dia punya rate of hemolysis. Tapi keadaan ni akan menjadi semakin teruk kalau dia ada HDFN. Bukan setakat secara fisiologikalnya dia berlaku hemolysis pada baby tapi juga disebabkan oleh HDFN ataupun ada causes yang boleh menyebabkan hemolysis. Lepas tu plus pula dengan immature liver dekat preterm baby menyebabkan increase uncoagulated bilirubin dalam dia punya circulation. Uncoagulated bilirubin ni okay, next. Okay. Alright, tadi terlambat. Okay, tak apa. Next.
Okey, unconjugated bilirubin ni bahaya ke? Ya, dia memang bahaya compared tu dengan conjugated. Sebab dia ni insoluble in water dan dia toxic pada tisu. Jadi dia bukan saja accumulate dekat skin, dekat sklera, tapi dekat brain dan juga organ-organ lain. Jadi next. Jadi kalau kita tengok flow kat sini, contohnya bila baby tu akan dapat access of unconjugated bilirubin. Antara disease yang related adalah G6PD, HDFN, breast milk jaundice. Bila unconjugated bilirubin ni increase dalam circulation, dia ni adalah lipid soluble. Dia boleh cross the blood brain barrier. Bila dia cross blood brain barrier, dia akan menyebabkan irreversible and permanent brain damage. Kita panggil encephalopathy, bilirubin encephalopathy atau kernicterus. Kernicterus ni adalah sindrom. Dia bukan setakat encephalopathy, dia dapat cerebral palsy, dia dapat abnormal formation of the tooth dan dia dapat upward gaze dengan deafness. Okay. Tapi kalau dia excess of conjugated bilirubin, dia tak jadi isu besar sangat. Contohnya dalam sepsis, sebab dia ni water soluble, dia boleh remove daripada body dan tak perlukan liver punya involvement. Okay. Kalau kita tengok kat gambar seterusnya tu, kita dapati inilah dia atetosis cerebral palsy. Baby ni usually dia akan dapat juga deafness dan intellectual deficit. Kalau besar pun dia macam CP lah. Dia disability lah, jadi orang OKU Okay, next. Okay, apakah treatment untuk NNJ? Dia depend on causes of NNJ. Apa yang menyebabkan baby tu dapat NNJ? Kalau sepsis, kita kena treat lah dia punya sepsis. Tapi secara generalnya baby ni perlukan hydration. Bila kita bagi hydration, baby akan banyak BO, dia akan banyak PU, dia akan remove all the extra hemoglobin yang ada dalam circulation dia. Sebab tu kalau NNJ sikit-sikit ni kita kata dengan mak, please breastfeeding lebih sikit dekat baby ni Kena kejutkan every 2 hours bagi dia minum Yang seterusnya mungkin kita start fototerapi, Asian transfusion ataupun kita bagi baby IVIG Okay, next. Sebenarnya decision untuk sama ada nak start fototerapi, nak start ET tu dia ada graph je lah yang memang available sebenarnya dekat POTS. Jadi kita daripada graph tu dia ada beberapa version of graph lah. Ini antaranya kalau untuk fototerapi. Dia depend on weight of the baby, full term ke tak full term, dia punya hours of life dia, baby tu well ke tidak. Nanti dia akan decide sama ada kita nak start fototerapi ataupun nak start ET. Ekor Nubia. Nubia kau apa pula? Ni pun lah. Dia nama kat mana tu? Okay, next. Cakapkan. Dia kat Kino ke? Okay, next. Boleh tukar slide tak? Okay. Saya cerita sikit pasal fototerapi sebab banyak NNJ dia improve dengan fototerapi. Apakah principle of fototerapi ni Actually fototerapi ni dia menukar kita punya insoluble bilirubin ataupun unconjugated bilirubin kepada conjugated bilirubin. Apabila baby tadi tu dia expose kepada light, blue light yang wave dia 450 to 460 nanometer dan menyebabkan unconjugated tadi tukar kepada conjugated. Jadi conjugated tu easily remove from the body without involvement of the liver. Dia bypass immature liver. Okay, seterusnya kalau katakan fail kita punya fototerapi, dah buat dah single, kita buat double, dah buat triple foto, baby tak juga improve, then mungkin kita perlukan exchange transfusion. Apakah exchange transfusion? Kita remove whole blood of the baby, lepas tu kita ganti dengan donor sebelah whole blood juga Kita ambil whole blood, kita ganti pula dengan whole blood. Apa dia punya aim? Kita nak remove all the antibody yang ada dalam baby punya circulation, kita nak remove excess bilirubin yang ada dalam circulation, and also kita nak top up, kita nak bagi balik HB, nak increasekan balik HB baby Okay, next. Dan ada juga banyak study yang kata bila kita bagi IVIG actually baby akan improve. Macam mana IVIG ni function actually? Dia sebenarnya dia menyebabkan kita punya reticuloendothelial system kita yang ada macrophages dalam tu busy. Dia busy catch all the antibody yang ada dekat IVIG tu sampai dia tidak sempat nak catch sensitize RBC yang dah ada antibody tadi So dekat situ menyebabkan hemolysis tadi menjadi kurang.
Dan ada banyak juga study, contohnya kat sini saya ambil daripada Cochrane Review. Dia review banyak study dan dia dalam study ni dia conclude the use of IVIG actually dia reduce ET punya requirement. Maksudnya kita bagi IVIG, mungkin requirement for ET tu reduce, mungkin tak perlu sampai 2-3 cycle of ET. Dan ada juga 2 study yang dia buat, dia tengok long term punya outcome dan dia dapati no cases of connectors deafness or cerebral palsy. Okay, next. Okay, ni sebenarnya tajuk kita yang sebenar ya. Tadi tu sebenarnya mukadimah je. Jadi tapi saya akan pergi dengan lebih cepat dan saya harap semua sahabat-sahabat semua faham lah ya apa yang saya sampaikan ni. Okay, HDFN is one of the severe complication of pregnancy. Sehingga tahun 1960-an, dia adalah important cause of perinatal morbidity and mortality. Dan actually dia still remain potentially severe complication dekat developing country macam kita ni lah. Dia disebabkan oleh apa? Sebab disruption of the sensitized fetus atau newborn RBC by reticuloendothelial system of the baby lah. Tapi nearly 50% of the affected newborn yang dapat HDFN ni dia tak perlukan treatment pun, tak perlukan active treatment pun. Okay, next. Okay, kalau kita tengok dekat surface of the RBC kita, dia bukan ada satu jenis je antigen atau 2 jenis. Kita ada 314 jenis of antigen dan 50 jenis antigen pada surface of the RBC tu actually dia responsible for HDFN. Tapi 3 je antigen yang paling menyebabkan severe fetal disease, iaitu anti-big D, anti-D, anti-small c dengan anti-big K. Dan kalau dekat population kita, the most common is anti-A and anti-B dan yang keduanya anti-D. Kalau dekat Caucasian, yang paling common anti-D, lepas tu anti-big K. K ni tak common pun kat kita Okey, selain daripada itu, kita ada banyak lagi antibody lain yang responsible untuk HDFN, termasuklah anti-MIA. Anti-MIA ni kita kerap jumpa, kerap juga kita buat report kan, buat IH report wujudnya anti-MIA ni. Tapi MIA ni cuma ada pada sel 3 Kalau mana distrik yang buat sel 1, sel 2 je dia tak boleh detect lah anti-MIA ni Okey, jadi kan kalau katakan DCT baby tu positif, maksudnya dalam blood pada baby tu dah sensitized dengan antibody, tapi bila kita buat antibody ident dekat mak dia, negatif. Jadi ada 2 possible, satu sama ada ABO, sebab ABO kita tak detect lah kalau kita buat antibody ident daripada illusion tu. Tapi dan yang keduanya adalah antibody towards low frequency antigen. Contohnya macam MIA lah yang tak common pada Caucasian tapi common pada kita lah, pada orang Asia Okey, lagi satu saya nak sebut pasal anti-BK ni, dia ni memang rarely dekat Asian, dekat kita punya population punya phenotype 99.9% of kita ni memang small k. Tapi once kita dapat anti-BK punya HDFN, dia punya disease is very severe. Sebab berlakunya suppression of the erythropoiesis, sebabkan antigen K ni dia start develop dekat red cell progenitor lagi, very yang immature cell dekat bone marrow tu, itu pun dia attack. Dan yang RBC yang dah keluar pun dia attack juga, menyebabkan hemolysis. Jadi baby tadi memang severe anemia lah, dah even payah jaga lah. Okay, sebab ni macam kalau kita gambar next pula. Okay, next. Okay, kalau kita tengok kat gambar ni, macam dekat Australia, dekat certain Europe country, memang dia dah pre-type kan K. Sebab dekat Caucasian, buat 9% of the Caucasian is K positif. K positif lah. Jadi kalau dia terbagi yang K positif ni kepada 91% Caucasian yang tak ada big K, dia akan develop anti-K. Once dia ni pregnant, dia boleh menyebabkan very severe HDFN. Jadi dia dah pre-type dah dia punya darah dan dia akan provide darah tu kepada childbearing age female yang unknown KEL status. Jadi dia bukan setakat pre-typekan ABO, RH tapi termasuklah big K Okay, next. Okay, mari kita menyusuri history of HDFN. Sebenarnya HDFN ni bukannya benda yang barulah. Hampir 400 tahun yang lampau dah ada orang describe pasal HDFN.
Dan kalau kita tengok dia punya history tu 75 years ago dah buat itu. Sebelum ni PAP yang dapat HDFN 50% mati, 10 kena 5 mati. Tapi bila kita pada tahun 1995 mortality rate is reduced to 25% saja. Tapi still ramai juga lagi meninggal. So pada tahun 1968 ROGAM mula diintroduce. Bila kita start ROGAM pada tahun 1970, kita dapati early immunization of the mother after delivery reduce daripada 14% to 1%. Okay, next. Okay, gambar ni saya rasa semua orang pun dah tahu. Mungkin dah jemu kot tengok, tapi eloklah saya cerita lagi. Okay, daripada gambar ni kita dapati mak ni RH negatif, anak RH positif. Jadi masa tengah pregnant tu, terutamanya masa third trimester, quite a lot juga darah baby yang skip pergi masuk kat dalam mak. Jadi mak ni masa first time tu macam baru nak kenal antigen D yang tak ada dekat dia. Slowly dia akan develop NTD. Tapi NTD tu dia bukannya terus develop je. Dia ambil masa up to 4 weeks baru dia develop. Dan pertama kali dia develop tu IgM pun. So dia tak boleh cross placenta dan causing any harm to the baby. So biasanya baby pertama akan selamat lah. Okay, next. Okay, tapi kan kalau katakan ada ibu Menerangkan bukan kau ke? Guna ke? kalau ada APO incompatibility between mom versus baby, contohnya mak blood group O, anak blood group A, mak O negatif, anak A positif, dia actually chances for developing NTD reduced by 5%. Sebab kan bila darah anak baru je nak masuk kat darah mak, NTA yang ada pada mak, sebab mak group O kan, NTA yang ada pada mak cepat-cepat clearkan RBC itu. Jadi mak tak sempat pun nak develop NTD sebab rapid clearance of the baby's RBC. Okay, sebenarnya kalau kita nak tengok bila startnya NTD ni transfer daripada mak ke anak. Ni anak kedua lah, anak kedua yang maknya dah ada NTD. Actually dia punya transfer tu occur at 13 weeks of period of gestation. Maksudnya awal lagi. Tapi the largest transportation tu berlaku, dia punya transfer tu berlaku at third trimester. Jadi kan kalau kalau mak tu dah ada NTD, kita kena monitor dia punya NTD titer. Dan actually dia punya macam mana antibody tadi nak pergi kepada anak, dia depend on few factor, antaranya ialah maternal IgG titer. Kalau titer tinggi, banyaklah antibody yang pergi. Yang kedua, placental intensity. Placenta tu kalau dia ada defect ataupun mungkin ada sedikit abnormality, dia akan allow lebih banyak IgG untuk transfer. Lepas tu IgG subclass, kita tahu IgG ni kita ada type 1, type 2, type 3, type 4. Kalau yang type 1 and type 3 tu dia memang very active dan dia boleh cepat masuk kepada anak. Dan nature of the antibody. Okay, next. Okay. The most common HDFN selepas kita introduce ROGAM adalah due to NTA or NTB. Okay, ini biasanya berlaku pada mak yang blood group O. Tapi bila kita belajar pasal ABO antibody, kita tahu bahawa ABO antibody adalah IgM type. Kalau IgM dia tak boleh cross placenta. Tapi kita juga kena sedar sebenarnya among blood group O, dia punya antibody yang paling common, the most type of antibody pada orang blood group O adalah IgG type. So dia memang boleh saja kalau dia nak transfer pergi ke baby. Kalau baby blood group A atau blood group B, antibody NTA atau NTB daripada mak boleh terus attack anak. Tapi dia ni dia tak kisah masa first pregnancy ataupun second atau third pregnancy, tak kisah sebab dia tak perlu nak di-induce untuk dia punya formation sebab dia naturally occurring antibody. Okay, next. Okay, kalau kita nak compare RHD versus ABO HDFN, apa beza dia macam yang saya dah cakap tadi, frekuensi dia more common, ABO more common compared to RHD. Kita pun tahulah RHD pun less than 1% dekat kita punya population. Dan untuk pregnancy, siapa yang affected? Usually untuk ABO, first pregnancy, untuk RH, usually second. Kalau severity pula, ABO ni dia mild saja. Compared to rhesus, RH dia severe. Dan kalau kita buat
kalau kita buat DCT strongly positive untuk RH compared to weakly positive untuk HDFN ABO. Sama ada weakly positive ataupun negatif. Dan kalau kita buat PBF, sebenarnya untuk RH HDFN ni kita akan dapati banyak NRBC dan less spherocyte. Sebab tu kita panggil dia erythroblastosis fetalis. Dan untuk ABO dia banyak spherocyte, dia less nucleated RBC. Jadi kenapa dia ni mild compared to RH punya HDFN. Okay, next. Okey, pertama sebab antigen ABH antigen, kalau O blood group O dia bawa H antigen ABH antigen ni dia widely distributed throughout the body. Dia bukan sahaja ada dekat RBC, kat organ-organ kita pun ada blood group, dekat endothelial cell kita pun ada blood group. Jadi antibody yang masuk tu dia tak semestinya nak melekat kepada RBC. Dia boleh melekat kat endothelial cell, dia boleh melekat kat organ. Jadi tak adalah RBC tu semuanya pecah. Yang keduanya sebab ABO antigen ni dia tak fully develop lagi at birth. Jadi berbeza dengan D antigen, dia fully develop at 7 week of period of gestation. Dalam utero lagi dia dah fully develop. Dan D antigen juga dia memang ada kat RBC je, dia tak ada kat tempat lain. Jadi HDFN due to NTD more severe compared to ABO. Dan kalau kita tengok IgG type pun yang aktif tadi G1 dengan G2 subclass memang pada NTD punya HDFN compared to IgG type 2 untuk ABO punya HDFN. Okay, next. Okay, clinical presentation dia vary from mild jaundice, mungkin anemia, hydrocephalus. Baby tu pun kalau teruk sangat boleh dapat hepatosplenomegaly sebab ada extramedullary hematopoiesis. Lepas tu kalau dia sempat lahir pun SOB, pulmonary hypertension, pallor, anemia, respiratory distress, coagulopathies. Coagulopathies nanti akan menyebabkan bleeding lah, clotting factor punya defect dengan low platelet, jaundice dan crenecterus. Okay, next. Gambar ni saya rasa semua orang pun dah tengok. Baby yang nampak edema tu kita panggil dia hydrocephalus. Dia dapat edema due to severe anemia yang lead to CCF. Okay, next. Okay, kalau kita tengok percentage of HDFN ni macam mana kita nak tahu jugalah sebenarnya kalau HDFN ni semuanya ke akan dapat connectorus, semuanya ke akan dapat hydrop. Kalau kita tengok secara generalnya bila baby tu dapat HDFN 50% daripada dia tu okey, tak perlu treatment pun. Bagi susu okey. Dan 50% lagi yang perlukan treatment. 50% daripada 50% yang need treatment tadi dia akan datang dengan severe NAJ, severe anemia. Dan without treatment 90% akan die, 10% akan dapat crenecterus. Kalau daripada 50% yang need treatment tadi akan severely affected in utero dan menyebabkan hydrocephalus. Okay, seterusnya. Next. Okay, so kalau kita tengok kat sini, treatment mana sebenarnya yang berkaitan dengan blood bank ni yang kita nak tahu sangat ni untuk jabatan transfusi dan unit transfusi. Okey, yang related dengan blood bank satu adalah NTD titer. Mungkin ni related dengan HSA lah yang buat NTD titer. HSI belum lagi. Ni untuk management of pregnant mother dengan NTD. Yang keduanya exchange transfusion dekat mana-mana pun perlu. Dan yang ketiganya berkenaan dengan ROGAM. Okay, next. Okay, mari saya cerita sikit pasal ROGAM sebab saya rasa kita kena tahu jugalah pasal ROGAM walaupun bukan kita yang supply ROGAM kepada ONG patient. ROGAM ni apa? ROGAM ni adalah NTD. Dia adalah NTD sama macam mak yang develop NTD kalau dia expose kepada anak yang RH positif. Dia sebenarnya kita bagi secara pasif untuk prevent development of NTD yang sebenar, LO NTD dalam mak yang RH negatif. Tapi kita kena make sure mak tu memang tak ada lagi NTD. Kalau dia dah ada NTD, buat apa kita nak top up lagi NTD dia ya. Jadi kita kena pastikan mak tu tak ada NTD, baru kita boleh bagi ROGAM. Bila ROGAM ni mula-mula diperkenalkan, actually dia reduce 100-fold reduction in HDFN. Banyak jadi satu kejayaan lah bila ROGAM mula diintroduce dalam ONG
Okay, ROGAM dan incident of sensitization, kalau kita tengok table tu, kalau after first pregnancy without ROGAM, up to 20% of the mother akan develop NTD. Tapi bila dia orang start postpartum ROGAM, first pada tahun 1970-an tu dia start ROGAM tu postnatal je. Dia incident dia reduce to 2%. Tapi dia kata, oh okay, kita bagi lagi lah untuk reducekan lagi. So dia bagi masa third trimester. Bila dia bagi masa third trimester, dia punya incident reduce lagi jadi 0.2%. Jadi sebenarnya kalau orang tu memang ambil, patient tu memang ambil ROGAM ikut jadual yang telah ditetapkan, kita bagi at 28 weeks dengan postnatal, actually dia punya risk untuk develop NTD is very low, 0.2% saja. Lagi satu, kita kena tahu NTD ni dia actually kalau kita tengok orang mengandung ke orang beranak yang banyak develop NTD. Sebenarnya orang mengandung, dia before delivery lagi dah banyak NTD tu dihasilkan, dan more than 90% of the NTD develop actually after 28 weeks. Sebab masa itulah berlaku berlaku transfer banyak blood baby, fetal maternal hemorrhage, maksudnya baby pergi kepada mak. So kita akan start bagi ROGAM at 28 weeks. Ada juga bagi at 26 week Dan kalau kita bagi dia punya IU tu tinggi, biasanya 1000 plus, dia akan up to 10 weeks. So second dose kita bagi postnatally. Okay, next. Okay, kalau kita tengok kat sini, secara teorinya, D antigen tadi dia express awal masa 7 weeks fetus kan. Tapi NTD tu dia develop yang paling banyaknya after 29 week. Walaupun kita kata dia dah ada risk dah 7 weeks sebab fetus dah ada NTD, dan by 10 weeks darah baby dah ada termasuk ke dalam darah mak. Sebab tu kan kita boleh buat FBS, fetal blood sampling, dengan ambil darah ibu as early as 10 week of period of gestation. Tapi dia punya transfer tu very little. Dan untuk dia develop NTD tu dia kena ada quite amount of dia kena expose pada quite amount of D antigen, baru dia boleh develop NTD. So biasanya more than 29 weeks baru dia akan develop NTD. Okay, kita cakap tadi ROGAM tadi dia last up to 10 weeks. Lama Yang ini kita kena tahu sikit sebab bila patient tu ada history of ROGAM, so masa kita nak buat I10 nanti kita dah terfikir dah mungkin akan dapat NTD. Dan satu vial harganya RM268.68. Ni kira murah ni sebab dulu harga dia ribu-ribu Okay, next. Kalau kita tengok ROGAM ni, kita bagi tadi macam saya cakap, kita bagi antenatal, kita bagi at 26 to 28 weeks, lepas tu kita repeat balik at 72 hours of delivery. Dan dia ada dia punya dose dia. Dia bukannya kita suka-suka bagi Biasanya satu jab yang kita bagi tu, satu vial tu dia cover dalam 10 to 15 ml of fetal punya blood. Kalau katakan more than that, kita kena tambahlah ROGAM tu. Kalau tidak nanti dia tak tercover all the babies punya RBC. Jadi untuk satu vial tu dia dalam, kalau macam HSI punya dia punya dose 1250 IU, dia boleh cover 10 ml pack cell. Sebab kadang-kadang ROGAM ni bukannya kita bagi kat pregnant mother je. Ada juga kalau kita mula kita decide untuk convert patient RH negatif, kita bagi dia RH positive blood, tapi tiba-tiba kita dapat blood tu dan kita nak prevent antibody NTD development, kita juga boleh bagi ROGAM. Tapi kalau katakan satu blood dah masuk, kita may need 20 vial of ROGAM untuk cover all the pack cell yang kita dah transfuse. Okay, next. Okay, tadi kita cakap ROGAM ni up to 10 weeks. Jadi kita nak kena kita sebenarnya perlu tak distinguish ataupun differentiate ia ni allo ke pasif. Kadang-kadang kita pun tertanya-tanya kan, ni NTD ni datang mana? Datang daripada ibu ke atau daripada ROGAM yang kita bagi? Kalau ini saya bagi contoh IH punya report dekat HSI. Kita akan, bila kita buat tu IH report tu, kita akan cakap lah antibody screening dia berapa, strength dia berapa, lepas tu ada ke tak history of ROGAM, dan kita pun cakap lah most probably due to ROGAM administration. Tapi macam mana kita tahu kalau katakan patient tu blur-blur ataupun tak ada pula tulis kat dalam dia punya ANC book tu dia menyebabkan kita pun jadi confused. Tapi perlu ke kita nak distinguish? Next. Okay, sebenarnya memang sangat perlu. Jawapannya perlu ke tak? Jawapannya adalah perlu.
Kalau passive NTD yang kita bagi Rogam tadi, kita cakap dia ni adalah elo NTD. Maksudnya yang mak dah buat NTD yang daripada mak, bukannya antibody daripada Rogam. So kita akan omit Rogam. Kita kata oh patient ni dah ada NTD. So buat apa kita nak bagi Rogam? So bila kita tak bagi Rogam, mungkin jeopardize baby nanti sebab next pregnancy mungkin dia dah ada NTD pada mak tadi. Okey, tapi apa pula akan berlaku kalau kita misinterpret NTD tadi sebagai passive NTD. Ni mak punya NTD ni tapi kita ingat dia Rogam. Jadi kita pun tak adalah buat proper follow up kepada baby. Padahal baby mungkin dah high drop dah kat dalam perut tu, tapi kita tak buat further investigation pada baby sebab kita kata ni due to Rogam sebab dia ada history of giving Rogam sebelum ni. Jadi kedua-duanya actually dia beri impact pada management kita. Next. Okay, SHORT ni adalah Serious Hazard of Transfusion, adalah hemovigilance system yang dekat UK. In 2011, dia report ada 7 cases di mana dia ni dah dibagi Rogam dan NTD yang ada pada badan mak tu tadi dia misinterpret sebagai passive NTD, menyebabkan dia tak buatlah proper management ataupun close monitoring of the baby, menyebabkan 6 out of 7 case tadi dapat HDFN. Okay, next. Jadi macam mana sebenarnya cara kita nak distinguish immune ke atau passive NTD? Kita mungkinlah tak sama macam NHS. Dia macam-macam teknik lah dia nak differentiate immune ataupun passive NTD. Tapi kita ambil yang atas sekali tu based on kita punya experience and knowledge. Next. Okay, untuk kita boleh cakap dia jadi pasif disebabkan oleh dia ada history of Rogam. Dia memang dah cucuk Rogam. Mungkinlah itu adalah NTD. Sebab kita dah tahu dah karakter Rogam ni. Bila kita cucuk je Rogam tu within minutes NTD dah boleh detect. Dan dia punya half life pun buat 3 weeks. 3 weeks up to 10 weeks. Lama dia punya life dekat badan kita. Dan kalau kita bagi sampai 2 vial very high dose, dia sampai up to 3 to 6 months. Still boleh detect lagi dalam kita punya circulation. Tapi biasanya dia punya strength tu adalah very weak. 2 plus and below. Sebab tu kan kalau katakan 4 plus, 3 plus itu kita mula query, itu bukan Rogam. Itu mungkin disebabkan oleh elo NTD yang develop dalam badan mak. Dan yang ketiganya kita buat antibody titer. Antibody titer ni lepas tu nanti kita akan tengok trend lah. Biasanya kalau passive NTD dia akan slowly dia akan reduce dia punya titer compared to elo NTD. Sebab dia dah expose pada baby yang positif tadi, dia akan increase dia punya level, static ataupun increase. So macam IH report HSI tadi, kita tengok dia punya strength, sel 1, sel 2, sel 3 tu 2 plus je, strength dia pun ala kadar. Lepas tu dia ada history of Rogam. So kita conclude NTD most probably due to Rogam. Okay, next. Okay, untuk elo NTD tadi saya dah cakap kita detect after 4 weeks of exposure to D positive RBC. Generally dia punya dia punya peak after 6 to 8 weeks dan antibody titer kita tengok trend dia remain stable ataupun dia increase. Okay, so kita tengok pula macam mana BSCH punya guideline summarize untuk NTD ni, sama ada immune atau passive NTD ni. Kalau ada record of administration of NTD, most probably dia adalah passive. Tapi kalau tak ada record, kita kena buat titer. Mungkin benda ni juga yang kita kena practice lah sebab kadang-kadang kita jadi confused sama ada NTD ni daripada passive ataupun immune, menyebabkan kita tak monitor properly baby keluar sampai HB6, HB5 sebab masa dalam in utero kita tak tahu sebenarnya baby tu dah jeopardize disebabkan oleh NTD yang ada pada mak. Okay, next. Okay, exchange transfusion. Ni adalah treatment for HDFN yang tak resolve dengan fototerapi. The aim is to remove the antibody coated RBC, nak buang all the sensitized RBC baby yang dah melekat dengan antibody mak. Kita nak remove excess bilirubin yang orang kata yang unconjugated bilirubin tadi, dan kita nak increasekan HB dia. Sebab bila berlaku hemolysis HB dia akan drop. So berapa banyak kita nak bagi? Kita tahu baby punya blood volume 80 ml per kilo ataupun 70 ml per kilo. Jadi kita kena bagi double.
Kalau nak ikutkan fikiran kita, kita ambil satu cawan. Baby punya blood volume dia dalam satu cawan je ya. Dalam satu cawan macam tu, kita ambil satu cawan, gantilah satu cawan. Tapi dia tak macam tu. Kita kena bagi dia double. Bila kita bagi double, 90% of the initial RBC akan kita remove dan 50% of the serum bilirubin kita akan remove. Dan action transfusion ni bukanlah satu prosedur yang without risk. Dia punya mortality risk is about 0.3%. Okay, next. Okay, indication dia banyak. Untuk severe hyperbilirubinemia, kalau dia punya serum bilirubin increase, dia punya rate very high. Lepas tu ada clinical sign of acute bilirubin encephalopathy macam saya cakap tadi, ataupun ada reason for ET adalah macam septicemia, metabolic disease, GIC yang dia worsenkan kita underlying HDFN dia. So ET ni dia mungkin menjadi urgent walaupun sebab dia akan menyebabkan brain damage pada baby tadi satu tu. Yang keduanya severe anemia, baby boleh dapat shock. Jadi kita kena buat ET ni secara urgent. Tapi macam mana kita nak buat urgent? Sebab ET ni kita kena kita ambil whole blood, kita bagi whole blood. Kalau kita tak ada prepare whole blood dekat kita punya district ataupun dekat kita punya blood bank Okay, next. Okay, sebab kita kata nak buat ET guna reconstitute blood tu ambil masa. Sedangkan hospital yang memang ada facility untuk buat reconstitute pun up to 2 hours juga nak prepare. Apatah lagi dekat distrik yang tak ada facility untuk nak buat reconstitute blood. So while waiting for the reconstitute blood ni, apa benda yang kita boleh bantu baby ni? Okay, pertama kita kena treat dia punya severe anemia. So kita transfuse lah O blood. Sebab baby less than 4 months semua kita bagi O kan. Okay, kita tahu baby ni mak dia RH negatif, kita kena bagi O negatif. Sebab jarang baby lahir HB dia rendah. Sebab kita tahu baby dalam perut HB 16.5, kenapa keluar HB jadi 6? Mesti ada dua, sama ada hemolysis ataupun hemorrhage. Untuk safe, walaupun kita mungkin tak investigate lagi, kita kena bagi RHG negatif. Sebab knowing mak dia punya mak dia adalah RH negatif. So kita kena bagi pack cell O negatif kepada baby ni untuk treat dia punya severe anemia. Yang kedua, macam mana kita nak treat dia punya high TSB tadi? Kita punya unconjugated bilirubin ni dia carried by albumin. Dia bawa oleh albumin. Dia bawa oleh albumin pergi ke liver untuk diproses. Bila dia berlekat dengan albumin, dia jadi satu kompleks. Kompleks ni dia tak boleh pass through the blood-brain barrier. So kita kena bagi dulu baby ni albumin. Kita consider priming infant dengan formula per kilo of 25% albumin. Lepas tu mungkin kita boleh start IVIG sebab ada tadi yang kata bila kita bagi IVIG dia punya requirement for ET akan reducing. Okay, jadi untuk distrik yang tak ada tadi tu mungkin boleh consider ni lah, kita bagi pack cell O negatif, kita start bagi albumin dan kita start IVIG. Albumin pun kalau macam dekat UMMC dia orang buat reconstitute blood guna albumin. Ada juga guna albumin, tak semestinya guna FFP AB group Okay, next. Okay, ini saya ambil daripada kita punya guideline, PDN guideline 2016. Ni blood group apa yang kita nak pilih untuk kita buat ET. Kalau kita tengok rata-ratanya actually dia follow blood group mak lah. Tapi mesti compatible antara mak dengan anak. Dan kalau kita tak boleh nak provide EO ni adalah blood group O dengan anti-A, anti-B titer low. Tapi kita HSA buat tapi HSI tak buat dan saya rasa tempat-tempat lain pun tak buat juga. Jadi kalau kita tak ada facility untuk dapatkan EO, jadi kita boleh buat reconstitute blood Okay, next. Saya saja nak share kat sini UMMC punya guideline for ET. Sebab kalau kita tengok national guideline kita, either one mak atau baby RH negatif, kita kena bagi RH negatif. Tapi untuk UMMC, kalau kita tengok, kalau dia depend on NTD yang ada pada mak. Kalau mak tu tak ada NTD, anak RH positif, kita boleh je bagi positive blood. Yelah, kita anak memang positif pun. Kalau dia hemolyze pun disebabkan oleh NTD mak. Sekarang ni mak tak ada NTD, so buat apa kita nak bagi RH negatif? Tapi kalau ada, okey lah. Kalau tak ada, kalau kita tak ada RH positif dan mak pun tak ada NTD, why not kita bagi je RH positif blood Okay, next. Okay, apakah reconstitute blood ni?
Reconstitute blood ni kita ambil AB plasma. Kenapa AB? Sebab dia tak ada anti-A and anti-B. So dia selamat. Sebab tu AB plasma kita panggil universal plasma donor. Kalau lepas tu kita akan reconstitute ataupun kita resuspend O pack cell. O pack cell ni sebab apa O? Sebab dia tak ada A ataupun B antigen. So dia safe lah untuk kebanyakan orang kecuali Bombay. Dan berapa mil kita nak ambil? Kita ambil darah yang paling besar lah, yang paling gemuk dalam 340 to 370 gram. Dan kita reconstitutekan, kemudian jadilah reconstitute blood yang compatible untuk most of the patient. Okay, next. Okay, macam mana kita buat? Kita ambil fresh O-pack cell daripada regular donor. Usually kalau ikutkan overseas AABP dia nak less than 5 days. Tapi kita mungkin 7 days, 10 days ikutlah. Lepas tu kita akan cross-matchkan dengan mak punya serum. Sebab sekarang ni antibody tu ada dalam serum mak. Jadi kita kena cross-match dengan serum mak. Kita kena bagi pack cell yang compatible dengan antibody mak. Jadi kalau mak ada anti-D, kita kena ambil O negative blood yang tak ada D antigen. Lepas tu kita pun tor AB plasma, kita combine both, kita combinekan tu dan kita dapatkan volume yang dikehendaki lah. Ini menggunakan sterile docking. Kita tak boleh buat open system. Nanti boleh dapat jangkitan bacterial contamination. So kita mix well, lepas tu kita ambil sampel daripada segmen, kita run hematocrit. Hematocrit yang kita nak adalah 50 plus minus 5%. Lepas tu kita relabel pada bag tu dan kita kena includekan both barcode. Sebab kalau tiba-tiba kita nak buat tracing, ada TTI ke, maksudnya baby tadi dah expose kepada dua donor. Dia punya expired 24 hours. Okay, next. Pemilihan pack cell, kita tak DHSI kita tak ada buat study, tapi yang ni saya refer pada small sample size study yang dibuat dekat HSA dan ada recommendation. Maksudnya kalau dia request 450, kita ambil pack cell 360 to 380 mil, lepas tu kita suspend dengan FFP, sebanyak itulah volumenya. Untuk kenapa kita sangat tight hematocrit ni yang kita nak bagi dekat baby yang HDFN ni? Sebabnya kalau hematocrit dia too low, baby mungkin perlukan another ET ataupun top up transfusion pula. Maksudnya tak cukup lah untuk dia. Tapi kalau hematocrit dia too high, baby dah dapat polycythemic pula. Bila polycythemic, dia akan menyebabkan marrow suppression. Later baby akan develop anemia pula. Jadi kalau boleh kita dapatkan dalam range lah, hematocrit dalam range. Okay, kalau kita next, kalau kita tengok UK punya guideline, dia ambil 0.5 to 0.6, ada juga ambil 0.5 to 0.55, tapi around tu lah. Kita 50 plus minus 5%. Okay, next. Okay, sebelum kita nak buat reconstitute blood tu, ini saya ambil daripada SOP kami yang actually kita juga belajar banyak daripada HSA. Sebab sebelum saya datang, kita tak ada juga reconstitute blood ni. Jadi banyak saya belajar daripada HSA. Terima kasih kepada Dr. Mizan, banyak mengajar saya. So kita kena ambil sampel mak, apa yang kita nak run, kita run ABORH, iaitu kita run antibody screening sebab kita nak tahu what antibody yang causing HDFN pada baby. Sebab kita tahu tadi bukan D je, ada about 50 antigen. Maksudnya 50 antigen tu 50 antibody lah yang boleh menyebabkan HDFN. Jadi kita nak tahu, kita kenalah buat antibody screening and antibody INN. Okay, untuk baby pula kita buat ABORH dengan DCT. DCT tu just nak bagi tahu hemolysis yang occur dekat baby adalah immune type. Kita boleh cakap HDFN. Tapi katalah maknya mati syahid masa melahirkan dia tu, maknya meninggal ataupun anak yang dibiarkan terjumpa kat orang. Jadi kita tak dapat mak punya sampel ni. So apa kita nak buat? Kita akan ambil darah anak tu lebih sikit. Bila kita ambil lebih sikit tu, kita spin dapatlah serum dia. So nanti antibody screening, antibody IDEN ataupun cross-match nanti kita buat dengan serum baby. Tapi kalau boleh mak dia tu ada, kita ambil darah mak lah. Darah mak lebih banyak pada darah baby. Darah baby satu cawan je kan. Jadi kesian kat baby. Okay, next. Okay, ini adalah carta alih reconstitute blood. Saya rasa saya dah cakap tadi, jadi tak perlulah saya nak ulang lagi. Okay, next. Ni adalah kita punya record
kita nak tahu bilangan yang kita buat, tarikh kita buat, nama pesakit, RN, ward, barcode dia, barcode FFP dia, hematokrit dia. Walaupun kita tak tunggu pun result hematokrit, kita release je darah tu, tapi kita nak ada record. Kalau tiba-tiba patient perlukan second ET, at least kita tahu, oh ni due to hematokrit yang kita bagi tu actually tak achieve pun 50% daripada yang kita dah recommend. Dan orang yang buat tu pun kita nak tahu juga MLT tu mungkin skill ke atau ada benda yang dia kena improve ke. Okay, next. Okay, ini adalah kita punya label apabila kita dah buat reconstitute tadi. Kita kena tulis kat situ lah reconstitute blood. Nanti kan orang tertanya-tanya lah kenapa kembung sangat kan blood yang kita dapat ni, yang kita nak supply ni. Dan kena ada 2 barcode untuk memudahkan tracing. Date and time, mesti ada time sebab kita nak kita punya expired tu 24 hours, kena ada time bila dia buat. Ini adalah stiker yang sebenar yang kita dah improve dekat HSI. Storage dia lepas kita reconstitute tu 2 to 6 degree. Kena ada masa dia lah, masa bila kita buat. Kalau 10:30 PM, 10:30 PM the next day dia punya expired. So kita kena tulis lah kat situ supaya nanti orang tahu. Okay, next. Okay, ini adalah study 25 cases of ET by reconstituted blood among newborn. Daripada study ni dia kata actually kita boleh buat reconstitute. Sebab sebenarnya reconstitute ni dah tak di-practice lagi dah dekat developed country. Kita ni dah developing country kan, so kita buat lagi lah. Tapi macam dekat PDN dah tak buat dah. Sebab bila kita reconstitute ni actually kita increasekan risk pada baby. Kita dah bagi 2 blood pada baby yang kita expose dia pada 2 donor. So tapi kalau kita tengok study ni actually dia punya outcome sama lah. Outcome dia sama despite yang tadilah risk for expose pada 2 donor. Ni adalah small study yang kita buat dekat HSI untuk setahun daripada September 2018 to September 2019. Ada 13 baby je walaupun 1 year study duration, small sample size. 8 out of 13, 5 pula within hematocrit range yang kita nak. 8 out of 13 juga dia punya length of stay je less than 7 days dan no one need second ET. Walaupun kita tak achieve hematocrit seperti yang kita nak, tapi tak ada baby pun yang perlukan second ET masa study itulah. Okay, next. Tadi kita cakap pasal NTD pada mak. NTD pada mak ni bila dah ada NTD, macam mungkin ada kes yang kita pernah dengar ataupun kes yang kita pernah encounter atau ada kes yang pernah berbincang dengan kita. Kalau katakan mak tu ada NTD, apa yang kita kena buat? Mak yang ada NTD, kita tak boleh manage dekat KK saja. Dia kena di-refer ke ONG lah. Lepas tu ONG tahu mak ni dah ada NTD ataupun nak confirm ada NTD, kita kena hantar sampel dulu. Lepas tu kita kena monitor the titer. Sebab NTD titer ni dia correlate dengan severity of the baby yang kat dalam perut mak tu lah. Dia bukannya macam NTK. NTBK kan dia punya titer low je tapi baby mungkin dah IUD kat dalam perut. Sebab tu kan dekat Europe country tu dia pre-type K sebab dia tak nak manage baby yang susah nak manage macam tu. Tapi untuk RHD dia correlate, titer dia correlate dengan severity of the baby. Jadi kita buatlah titer tu every month, every 4 weekly sampai 28 weeks. Lepas tu every 2 weeks. Kalau katakan titer dia tinggi, kalau kita buat kuantitatif more than 4 IU ataupun kita buat titer more than 1/32, kita pun akan refer kepada fetal medicine specialist. Dia akan buat MCA PSV, middle cerebral artery peak systolic velocity weekly. Kita akan buat weekly. Dia menunjukkan baby tu sekarang ni dia anemic ke tidak. Kalau katakan dia more than 1.5 mom, kita kena refer kepada fetal medicine specialist. Dekat HKL ada, saya tak sure pula lah dekat HSC ada ke tak. Apa yang akan disuggestkan, mungkin kita perlukan plasmapheresis dekat mak tadi. Kita remove all the NTD yang ada pada mak. Kita buat plasma exchange pada mak. Dan untuk baby ni, mungkin kita akan buat amniocentesis, kita ambil sampel, kita tengok lah, kita mungkin boleh buat kita tengok dia punya HB of the baby, mungkin kita kena bagi intrauterine transfusion. Saya tak nak elaborate lah part yang itu sebab yang paling penting pasal NTD titer tadilah sebab dia berkaitan dengan kita. Kita kena buat every 4 weekly. Lepas tu kita buat 2 weekly after 28 weeks.
Ini adalah reference saya dan saya mengucapkan terima kasih. Minta maaf lah kalau ada salah dan silap. Dan kalau ada sesiapa nak tambah, saya mengalu-alukan lah. Okey, ada apa-apa soalan? Okey, kalau semuanya faham, saya harap okey, saya punya last slide, cuba buka lepas thank you tadi. Okey, sebenarnya saya nak trigger kita untuk berfikirlah. Sebab ada kes yang saya rasa kita boleh discuss di sini, sebab dia melibatkan distrik di negeri kita. Kes tu saya rasa mungkin ramai juga yang dah tahu, dan saya nak highlightkan beberapa perkara yang mungkin kita boleh tambah baik lah. Kes tu adalah saya tak, alamak, isteri dia pun saya tak berapa nak ada. Okey, tapi tak apalah. Patient tu mungkin 30 something dia punya umur. Gravida 4 para 2 plus 1. Dia datang at 37 plus 1 day, delivered. Baby, mak dia B negatif, anak dia AB positif. Masa delivered, baby punya HB 6.1, ada respiratory distress dan baby tu ditransfuse dengan SafeO. Mak dia ni masa first abortion, first pregnancy dia abort, dia tidak dibagi ROGAM. Tapi dan masa second pregnancy pun tidak diberi ROGAM. ROGAM diberi masa third pregnancy dengan fourth pregnancy. Jadi kita cerita pasal mak dia dulu. Kalau mak ni kan, kalau dia tak pernah diberi ROGAM, dia ada risk 20% akan develop NTD. Tapi kita mungkin dah dekat ONG, dia tak check ONG ataupun kat klinik kesihatan, dia tak check pun patient ni ada NTD ataupun tidak. Tapi terus inject ROGAM masa dia third pregnancy. Keadaan macam tu menyebabkan situasi jadi semakin confused. Bila kita check pun NTD pada mak ni, kita dah tak tahu dah mak ni elok NTD ataupun ROGAM. Tapi kita ada satu lagi SOS, kita boleh buat titer. Sebenarnya kalau kita tengok mak ni, pada khidmat saya, mungkin dia dah develop pun NTD. Masa kita bagi ROGAM tu, dia dah develop pun NTD. That's why macam yang saya cakap tadi, perlukah kita nak distinguish NTD, immune NTD ataupun passive NTD? Sebab dia boleh jeopardizkan baby kita. Jadi untuk kes macam ni, should we check NTD before giving ROGAM? Pada saya perlulah, sebab kita sekarang ni confused. Sebab kalau kita bagi NTD ROGAM, kadang kita confused, dia elok NTD ke ataupun dia immune NTD. Sebab dia memang dah ada dua history, satu abort, satu pregnancy yang second tu dia tak di-expose dengan ROGAM. Okey, bila kita dah confused tadi tu, kita main bagi je ROGAM, kita pun buat je lah ANC yang macam biasa. Mungkin dia follow up cuma dekat KK je lah, tak ada pun refer kat ONG, apatah lagi kat fetal medicine specialist. Jadi baby kat dalam tu pun dah tak tahu jadi apa. Nasib baik dia keluar, at least dia sempat jugalah diazankan kot kan, sempatlah hidup beberapa ketika. Jadi sebenarnya ada lacking dekat situ. Kita sendiri yang tak betul-betul buat proper ANC pada baby. Sebab kita kena buat close monitoring. Bukan kita kena buat weekly ultrasound, kena buat weekly MCA tadi tu. Kita kena check baby, mak punya titer. Barulah baby tadi tu boleh survive. Lepas tu, bolehkah kita nak bagi SafeO pada NTD, HDFN baby? Jawapannya adalah tak boleh. Sebab sekarang ni dalam badan baby penuh dengan NTD yang secara pasifnya transfer daripada emak. Kita tahu D adalah the most antigenic antigen. Kalau berbanding dengan semua antigen yang lain, D ni kecuali ABO, D ni adalah the most antigenic. Jadi kalau NTD pun dah yield dah tinggi dalam badan baby, bagi lagi SafeO, memang dia akan worsenkan condition. Mungkin HB dia tak drop drastically, tapi baby yang dah severely anemic macam tu, dia dah tak boleh nak survive.
Lepas tu bolehkah kita supply O negatif Paxel kepada NTD HDFN baby? Boleh. Macam saya cakap tadi, while waiting for reconstitute, kita bagi je O Paxel negatif tadi tu yang ada dekat hospital kita, blood bank kita, dan kita suggest for albumin tadi 25% albumin. Jadi kita tak adalah tunggu macam tu je. Tak adalah kita menunggu reconstitute blood macam tu saja. Okay, ada apa-apa nak komen? Okay, kalau tak ada, saya rasa setakat itu saja. Semua yang baik datangnya daripada Allah, yang buruk atas kelemahan saya sendiri. Kalau ada apa-apa. Assalamualaikum, Rohaida. Sekejap, saya ada berapa nak komen. Saya ingatkan Dr. Mizan nak komen sebab sebenarnya, Assalamualaikum semua. Sebenarnya saya yang cadangkan kita buat CME, maksudnya pakar-pakar di negeri Johor, sebab selepas ni kita ada ramai pakar termasuk Dr. Rosaina. Selepas ni kita ada 6 orang 6 orang pakar. Jadi saya rasa setiap pakar mesti ambil satu minggu, setiap minggu hari Rabu setiap pakar akan present satu tajuk. Dan saya juga mengalu-alukanlah kepada semua blood bank staff kalau ada apa-apa tajuk yang diperlukan untuk dibincangkan, untuk dipresent oleh pakar, boleh maklumkan dalam grup Sukusa. Okey. Saya cuma nak maklumkanlah berkenaan NTD ni sebenarnya banyak kekeliruan. Sebenarnya ini adalah paling penting peranan pakar-pakar transfusi untuk memberi kesedaran kepada pakar-pakar konsultan ONG dan juga MO ONG. Saya rasa ini peranan semua pakar-pakar transfusi klinikal. Sebab yang pertama, semenjak saya duduk kat sini, saya perasan kesedaran berkenaan ROGAM, bila nak bagi ROGAM, dan kadang-kadang staff kita pun bila buat antibody screening positif, kita pun terkejut dan terus buat antibody ident sebab kita pun tak dapat information sebenarnya pesakit telah diberi ROGAM. So sekarang ni saya rasa yang paling penting ialah kesedaran di kalangan pakar-pakar bukan saja ONG dan juga FMS. Macam kes tadilah bila abortion tak bagi ROGAM dan sebagainya, dan dia memberi kesan kepada pesakit dan kandungan seterusnya. Okey. Dan saya rasa agak penting juga untuk bezakan pasif dengan elo tadi sebab kita pun tak nak bazirkan kita punya masa. Kadang-kadang banyak kes, saya cakap HSC, banyak kes yang bagi ROGAM dan patient tu kadang-kadang tengah orang kata active phase of delivery, dia orang pun hantar JSH. Lepas tu patient dah balik pun, kita ingat patient ada lagi dekat ward. Rupanya patient tadi dah diberi ROGAM dan dia hantar sampel. Kita pun mohon sampel dan kita dapat sampel yang sebenarnya telah diberi ROGAM. So sekarang ni kita akan buat kerja sia-sia lah dan kita akan dapat NTD yang sebenarnya ialah daripada ROGAM. So saya harap semua pakar dapat beri kesedaran lah kepada semua ONG, jabatan ONG. Kenalah pergi jabatan ONG, beri talk dan sebagainya. Yang kedua, saya harap kalau ada kes-kes HDN, hospital-hospital daerah, tolong hubungi pakar-pakar transfusi yang on call. Tak kira lah HSA ke, HSI ke, kalau ada MUA, katalah Dr. Rosaina ada di MUA, hubungilah mereka. Tolong tanya, jangan buat keputusan sendiri yang akan membahayakan pesakit. Saya harap semua faham. Sebab HDN ni bukan, orang kata kalau kalau dapat HDN daripada NTD, daripada MAK ni 100% mortality, tak, masih boleh diselamatkan lagi. Jadi saya harap semua tahu kepentingan HDN dan kalau tak pasti, kalau tak faham, mungkin tak faham ke, Dr. Rohaida agak laju sebenarnya. Kalau saya sebagai pakar, saya faham. Tapi saya nampak tadi seorang left, saya bimbang. Ada yang macam tak faham tapi tak nak tanya. Dan saya rasa, saya harap kalau tak faham tolong tanya. Boleh PM tepi, boleh juga minta untuk presentation yang seterusnya. Mungkin Dr. Rohaida kena beri penekanan kepada tajuk-tajuk yang tertentu. Okey, berkenaan reconstitute AB plasma, saya berpendapat macam ni. Okey, contohnya kita ada beberapa hospital yang agak jauh. Macam Batu Pahat boleh buat reconstitute plasma sebab ada docker. MUA boleh, yang tak boleh sekarang ni Keluang dan Segamat. Betul. Keluang ada docker ke?
Ada staff keluar ke kat sini? Tak ada. Keluar agak sibuk dengan COVID sebenarnya Tak ada orang yang masuk dalam ni. Ada keluar ke? Assalamualaikum Dr. Zana. Berkenaan keluar, saya sebelumnya ada dapatkan info daripada Dr. Aini. Dimaklumkan di sana tiada doktor. Okey, untuk hospital yang tak ada doktor, sebab saya ceritanya macam ni lah Dr. Rohaida. Okey, untuk kes ni sebenarnya doktor di pediatrik dah bagi IVIG, mereka dah buat yang sebaiknya lah. Dan sekarang ni memang dah tak boleh nak buat apa, memang kena kena ET. Memang kena buat exchange transfusion. So sekarang ni kita consider this is very emergency. Memang dalam kecemasan. So sekarang ni apa yang saya ada bincang dengan Pusat Dahlia Negara, pakar Pusat Dahlia Negara sama ada kita boleh tak membenarkan proses AB reconstitution ni kita ajar dan kita buat secara open dan mesti digunakan dalam tempoh 4 jam. Dan at the same time memang semua kes-kes ET, semua kes memang kita pakar pediatrik akan cover dengan antibiotik. Sebab this is emergency, sebab untuk tunggu, untuk itu kebetulan ada dalam kes yang ni sebab saya on call dan kebetulan ada hospital yang terdekat ada ada research negatif dan boleh reconstitute untuk hospital yang terlibat. Tapi jika tiada, apa yang mereka boleh buat? Dan this is the last option lah, maksudnya you have to learn about reconstitution. This is no joke. Tak boleh kata, okay saya tak ada doktor, saya tak nak belajar. No. Saya nak lepas ni Dr. Mizan kena tunjuk satu video how to do docking untuk docking. How to perform AB reconstitution untuk kes-kes ET. Boleh Dr. Mizan? Sebab saya tunggu video ni tadi sebenarnya. Sebab Dr. Rohaida kata, sebenarnya ini sepatutnya giliran pertama ni Dr. Mizan yang kena present. Tapi tak apa, Dr. Rohaida dah present. Nanti maybe the next week maybe sebelum raya. Raya apa Raya hari, okay lambat lagi. So hari Rabu depan kita akan present macam mana nak buat AB, nak reconstitute AB plasma in the packed cell. Even Dr. Rohaida sebenarnya red cell yang kita bagi, research negatif yang kita bagi tu semua agak teruk lah. Sebenarnya kita tak ikut pun prosedur yang sebenar. Kalau ET memang kita bagi fresh 7 hingga 10 hari. Memang itu je yang kita ada dan maksudnya sebenarnya kes ni sangat kes kecemasan. Apa-apa yang kita ada kita akan provide kepada pesakit. Any comment Dr. Mizan? Berkenaan dengan open system tu doktor, maksudnya teknik itu kita akan improvise, maksudnya saya try mencari guideline dan sebagainya, so far tak jumpa lagi lah. Dan apa yang saya nampak atau idea sekarang, kalau menggunakan open, maksudnya kita akan menggunakan transfer bag lah. Transfer bag akan cucuk pada FFP, kemudian keluarkan jarum, sterile teknik, lepas tu cucuk kali kedua kepada packed cells. Cuma transfer bag yang kita ada sekarang 300 ml lah volume dia. So mungkin tak sesuai lah sebab ET dia lebih roughly about 500 ml kan. Ni, sekarang ni apa yang kita boleh bantu? Sekarang ni apa yang saya nampak, saya nak bantu perkhidmatan transfusi, saya nak bantu proses treatment patient ET dalam keadaan-keadaan kecemasan. Apa yang kita boleh buat? Transfer bag tak ada masalah, kita boleh beli. Duit ada banyak. Saya pasti semua hospital sekarang duit tengah banyak sebab darah usage sangat rendah. Itu satu, kita boleh beli. Yang kedua, kita kena validate. Saya Dr. Mizan, once kita buat dekat HSA, kita masukkan whatsoever, guna open system, then kita buat blood CNS. Kita check. Okay, blood CNS, kita buat few sample, kita try dan kita buat CNS. Kita tengok after within jam pertama, kedua, ketiga, keempat, is the blood CNS positive or whatsoever. I think we need to do this to help because benda ni bukan selalu berlaku. Benda ni jarang-jarang berlaku. Any comment Dr. Rohaida?
tiba terputus doktor, saya pun tak pernah dengar. Tapi okey, untuk open system tu sebenarnya macam dekat PDN kita ada buat juga macam open system untuk wash platelet, wash RBC. Bila kita buat open system memang dia punya shelf life dia jadi 4 jam lah. Jadi saya rasa mungkin boleh lah kalau nak buat macam tu, dan betul juga cakap doktor, kita buatlah validation. Kita tengoklah macam 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hours berapa ada growth ke tak buat blood CNS. After validation nanti mungkin kita boleh buat training lah dekat mana-mana district hospital yang tak ada docker. So we need to do it as fast as possible, Dr. Mizan, sebab we do not know what happens. Sebab macam saya cakap tadi lah, management of RHD negative mother dalam sekarang ni, despite kita sangat maju lah, saya rasa ada 2 perkara yang sangat kurang diambil berat lah. Bukan 2, 3 sebenarnya yang saya nampak yang berkaitan dengan blood bank. Pertama, RHD mother, thalassemia dan juga hemofilia yang agak kurang diberi perhatian lah di kalangan clinician. So apa yang berkaitan dengan kita memang thalassemia dengan RHD mother. So saya harap kita boleh buat something, sebab saya rasa banyak lagi yang RHD negative mother ni yang sebenarnya dah develop NTD and will boleh menyebabkan anak-anak mendapat baby dapat severe neonatal jaundice. So kita kena prepare. Itu saja daripada saya. Okey, terima kasih Dr. Zana. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang dapat join, dan saya harap kalau sesiapa yang tak dapat join tu nanti mungkin boleh tengok yang apa yang dah direkodkan, boleh juga PM saya kalau nak tanya, dan kalau ada yang nak tambah juga boleh tambahlah, mungkin boleh PM saya untuk tambahlah. Terima kasih atas kerjasama semua. Selamat jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.